Kumpulan ketiga misi kemanusiaan ke Gaza anjuran Kelab Putra Satu Malaysia, KP1M, terdiri daripada 45 orang berlepas ke Gaza pada hari ini bagi menyalurkan bantuan kepada penduduk Palestin yang sengsara akibat kekejaman rejim Zionis. Pelepasan kumpulan ketiga di KLIA hari ini disempurnakan oleh Timbalan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin. Mereka terdiri daripada petugas media, pasukan perubatan dan sukarelawan diketuai Presiden KP1M, Datuk Seri Abdul Aziz Abdul Rahim. Misi ini turut disertai oleh seorang peserta dari Melaka iaitu Ketua Unit Melaka TV, Sarli Mahum. Bantuan kemanusiaan berkenaan adalah untuk mengurangkan penderitaan yang dialami oleh rakyat Palestin di Gaza yang menjadi sasaran serangan hebat tentera Israel. Setakat ini, lebih 2,000 rakyat Palestin, kebanyakannya orang awam, terkorban dalam serangan berkenaan. Turut hadir bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad, Duta Palestin ke Malaysia Dr. Anwar Hamadto Qasim Al-Aqha dan Duta Mesir ke Malaysia Muhammad Sa'ad Ambien serta kira-kira 1,000 orang dari pelbagai lapisan masyarakat. Melaka maju 2020.